Kerana kita sedar dan tahu bahawa perdagangan merupakan satu komponen yang cukup penting di negara Malaysia, malahan di dunia. Di dunia ini, sambil saya cakap, dia main handphone dia, di antara SMS dengan kawan. Pada perkara yang cukup penting, kerana ia melahirkan peluang pekerjaan, perniagaan, ya. Diambil gambar saya, ya. Lepas itu diantar kepada kawan-kawan dia, WhatsApp dia, Instagram dia, Facebook dia. And along that way, transaction yang mereka lakukan live, that is business transaction. Maknanya setiap saat yang kita lakukan transmit, berapa yuran, berapa yang akan diperolehi oleh telco company yang ada di negara ini. Saya mau jadi YG. Di Sabah ini ATUN cuma 60 saja. Bukan 100, ahli parlimen 25 saja. Bukan 100, bukan 100,000. Jadi mananya sempit ruang dia. Ketua Menteri satu orang saja, tidak ada 10 orang. Jadi it's very limited. Skop dia terbatas. Tidak semua yang boleh, ya. Yang hanya kita boleh dapat lihat ialah ruang lingkup yang begitu luas bagi manusia, khususnya generasi anak-anak muda, ialah dalam bidang perniagaan. Dan perniagaan ini banyak yang kita boleh cuburi. Di Sabah ini is a very rich state. Tidak ada cucu, ya. But the thing is that, pasal kita tidak tahu, di sekeliling, di bawah lautan sana, ada khazanah, ada kekayaan yang Tuhan bagi dengan kita.